Okay, kami pilih hall ni sebab first dia punya walkway untuk pengantin tu panjang. Okay, bagi saya Bismillah ni offer all in package. Kita tak perlu fikir sebab kita sebagai pengantin ni kita ada banyak lagi benda nak fokus. So bila kita pilih package Bismillah ni, kita dah melepaskan separuh daripada kita punya beban lah. So bagi saya agak berbaloi dengan package yang di offer oleh Bismillah. Hari ini so far semua okey, makanan cukup, feedback pemakanan pun sedap. Tak ada makanan yang tak cukup lah, ada lebih lagi boleh bawa balik. Okay. So, out of 10 kita akan bagi 9.